Di bawah sekali permulaan orang berzikir dinamakan zikir ghaflah. Kita berzikir tapi hati kita tetap lalai, tetap mati, belum dihidupkan lagi oleh Allah, belum bercahaya. Nah, inilah orang awam yang disebutkan oleh Imam Ghazali, orang awam, orang khawas, khawasul khawas. Jadi zikir di peringkat permulaan dinamakan zikir ghaflah. Bila Allah tingkatkan ke tingkat yang lebih baik, diistilahkan zikir yaqadhah. Maknanya zikir itu sudah menghidupkan hati, dalam hati sudah ada nur intibah, nur yaqadhah. Tentulah berbeza dengan yang pertama. Apabila Allah tingkatkan lagi ke tingkat yang lebih baik, diistilahkan zikir khudur. Khudur kita tahulah hadir. Apa maksud zikir hudur? Allah itu sudah bertakhta di dalam hati. Allah itu sudah sentiasa diingat dalam hati. Kalau 24 jam dari semalam, masa 24 jam tu lebih banyak hatinya ingat Allah. Ini ni hudur. Kemudian akhir sekali zikir ghaibah. Apabila sampai zikir ghaibah ni, maka ketika itulah hati akan mutmainah. Apa maksud zikir ghaibah? Ghaibah itu ghaib. Apa yang ghaib? Yang ghaib ialah selain daripada Allah, hilang daripada hatinya. Yang diingat di dalam hati hanya Allah saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi. وادخلي جنتي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحاب الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah, pada pagi ini saya ingin menjelaskan apa yang terkandung di dalam ayat 27 hingga 30 suratul Fajri yang telah saya bacakan. Ayat tersebut sebenarnya sangat penting bagi setiap individu orang yang beriman. Kerana ayat ini Allah membuat tawaran kepada kita semua perkara yang sangat penting, iaitu kita akan dikurniakan oleh Allah keredaannya dan kita akan jadi orang yang reda terhadap Allah. Yang lebih penting lagi, sifat kehambaan kita diakui oleh Allah. Kemudian kita akan dikurniakan Allah hidup yang penuh kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Tetapi tuan-tuan, kita perlu faham macam mana kita nak membuat langkah permulaan menuju kepada nafsul mutmainah. Nafsul mutmainah ni kalau kita tengok dalam Quran terjemahan dalam bahasa kita, diterjemahkan kepada tiga makna. Ketiga-tiga makna ni hampir sama. Ada yang berterjemahkan ya ayyatuhan nafsul mutmainah dengan wahai hati yang mutmainah atau yang tenang, tenteram. Ada yang menerjemahkan wahai jiwa, dan ada yang menerjemahkan wahai ruh. Semua ketiga-tiga ini semuanya betul. Cuma itulah, apakah langkah-langkah yang perlu kita buat? Maksud saya langkah-langkah amalan. Apabila kita mau mengetahui apakah langkah-langkah yang perlu kita buat, kita bacalah ayat-ayat yang lain di mana Allah memberi panduan untuk mendapatkan hati yang mutmainah atau jiwa yang mutmainah. Sebenarnya banyak ayat-ayat yang mengandungi panduan ini. Antara lain ialah hujung ayat 27 surah 13. Surah Ar-Ra'd, hujung ayat 27 surah Ar-Ra'd atau surah 13 bersambung dengan ayat 28. Bismillahirrahmanirrahim. قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Hujung ayat ويهدي إليه من أناب. Disambung pada ayat 28, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Dua ayat ini tuan-tuan kalau kita hubungkan dengan ayat 27 hingga 30 suratul Fajri tadi, maka jelaslah. Jelas bagi kita langkah yang perlu kita buat untuk mendapat hati yang mutmainah. Ujung ayat 27 Allah berfirman wa yahdi ilaihi man anab. Allah sentiasa memberi hidayat kepada siapa? Man anaba ilaihi, kepada orang yang melakukan inabah kepada Allah. Apa maksud inabah? Inabah adalah taubat nasuha, taubat yang benar-benar membersihkan dosa zahir dan batin, sehingga zahir dan batin menjadi bersih sebersih-bersihnya. Inabah ini tuan-tuan tingkatan taubat yang tertinggi bagi umat Nabi Muhammad. Kalau bagi nabi-nabi dan rasul-rasul, taubat mereka diistilahkan dalam Quran aubah. Sebab itulah Nabi Sulaiman alaihissalam dipuji oleh Allah dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, ni'mal abdu innahu awab. Awab itu artinya taubat. Nabi Sulaiman itu benar-benar taubat kepada Allah, taubatnya diterima Allah menjadi sebaik-baik taubat. Jadi kalau orang-orang yang beriman lain daripada Nabi dan Rasul, taubat mereka yang tertinggi yang selalu disebut taubat nasuha diistilahkan dengan inabah. Orangnya dipanggil munibun. Munibun. Jadi syarat yang pertama tuan-tuan untuk mendapat hati mutmainah, hendaklah melakukan taubat, dan taubat itu meningkat kepada inabah. Untuk mencapai tingkat taubat di tingkat inabah ini tuan-tuan, taubatnya mesti dipimpin oleh seorang guru, seorang ulama yang memang telah mencapai inabah. Tanpa dipimpin oleh seorang guru yang taubatnya sampai ke tingkat inabah, yang bersifat munibun ilallah, maka taubat seseorang itu tidak akan mencapai tingkat inabah. Inilah yang dinamakan taubat terpimpin di dalam ilmu tasawuf. Kita jangan lupa ya, para sahabat itu bertobat bukan karya sendirian. Para sahabat boleh katakan semua mereka bertobat di bawah pimpinan Rasulullah SAW, dan ini ada faktanya disebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Lau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu la wajadullaha tawwabar rahima. Ya Muhammad, sekiranya sahabat-sahabatmu yang telah melakukan dosa kecil maupun besar, zahir maupun batin, ja'uka, datang menemui engkau ya Muhammad. Untuk apa? Fayastaghfirullah, untuk melakukan taubat, minta keampunan kepada Allah di depanmu ya Muhammad. Fastaghfara lahumur rasul, engkau juga sebagai rasul minta keampunan untuk mereka. Ini Quran tuan-tuan. Maknanya sahabat bila melakukan dosa akan segera berjumpa Rasulullah, bertobat di depan Rasulullah, dan Rasulullah juga minta, berdoa kepada Allah, minta supaya Allah ampunkan dosa mereka. Allah janji dua kelebihan. Taubat ini taubat terpimpin namanya. Ada dua kelebihan yang Allah sebut di hujung ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. La wajadullaha, nascaya mereka itu mendapati Allah, tawwaba, mudah menerima taubat. Taubat sahabat di depan Rasulullah mudah diterima oleh Allah. La wajadullah tawwaba rahimah. Yang keduanya, orang yang bertobat di depan Rasulullah, di bawah pimpinan Rasulullah ini akan dikurniakan oleh Allah rahmat yang besar. Sangat besar rahmat. Maksudnya tuan-tuan, sahabat yang bertobat gaya sendirian, tidak menerusi Rasulullah, ini tak akan dapat dua perkara ini. Tapi sahabat yang bertobat di depan Rasulullah dapat dua kelebihan. Pertama, mudah diterima. Tentulah tuan-tuan, kerana Rasulullah berdoa minta keampunan, ya Allah, engkau ampunkan dosa hamba-Mu ini, si fulan ini. Yang kedua, dapat rahmat yang besar. Cerita banyak tapi pagi ini saya sampingkan dulu, nanti kita cerita yang lain. Macam mana besarnya kebaikan yang diterima, rahmat diterima oleh orang yang bertobat dengan tobat terpimpin. Jadi inilah langkah pertama. Kita mesti mencari seorang alim untuk memimpin taubat kita. Ini langkah pertama. Sehingga taubat kita ini ditingkatkan oleh Allah kepada inabah. Bila seseorang mencapai inabah, maka pada hakikatnya orang tersebut ada tiga ciri pada diri orang yang mencapai inabah ini. Pada diri orang tersebut ada tiga ciri, disebut pada ayat 28, ayat seterusnya. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ada tiga ciri disebut oleh Allah dalam ayat ini. Pertama apa? Beriman. Bukan saja beriman, tapi imannya sempurna. Mungkin boleh disebut imannya akan meningkat kepada yakin. Yang kedua, beramal soleh. Iman dengan amal soleh ini tidak boleh dipisah. Yang ketiganya, watatma'innu qulubuhum bizikrillah, hati mereka mutmainah dengan zikrullah. Jadi tuan-tuan, apabila seorang individu mukmin bertobat dengan tobat yang terpimpin, tobatnya meningkat kepada inabah, maka imannya menjadi iman yang sempurna atau yakin. Kemudian amal solehnya pun menjadi aksanu amala. Saya dah selalu sebut ya, dalam ayat 2 surah Al-Mulk, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum aksanu amala. Kita diperintah beramal, bukan setakat amal saja, tetapi supaya kita beramal, supaya amalan kita itu mudah-mudahan sampai ke tingkat ahsanu amalah. Jadi orang yang mencapai tingkat inabah, pertama imannya sempurna menjadi yakin, amalannya menjadi ahsanu amalah, hatinya mutmainah. Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Bila ada tiga ni tuan-tuan, tiga ciri ni pada seorang mukmin, itulah dapat panggilan daripada Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, dengan sendiri. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Baik, kita cuba telitikan apa yang diterangkan oleh setengah ulama tasawuf. Zikir yang boleh menjadikan hati kita ni mutmainah. Keterangan yang mudah kita boleh temui dalam kitab Hikam Ibnu Ata'illah. Dalam kitab Hikam Ibnu Ata'illah ada satu hikmah yang menjelaskan tingkat-tingkat zikir. Tingkat-tingkat zikir yang bila kita capai dari satu tingkat ke satu tingkat, kita akan dapat mencapai zikir yang menjadikan hati kita ini mutmainah. Kata Ibnu Ata'illah, la tatruki dzikra li adami khudurika ma'allah fihi li'anna ghaflataka fi adami dzikrihi asaddu alaika fi dzikrihi fa'asa an yarfa'aka min dzikrin ma'a ghaflatin ila zikrin ma'a yaqadatin wa min zikrin ma'a yaqadatin ila zikrin ma'a khudurin wa min zikrin ma'a khudurin ila zikrin ma'a ghaibatin amma siwal madhkur fama zalika 'ala Allahi bi azizin. Saya ringkaskan saja ya, ini panjang lebar. Maksud intisari kata hikmah, Kata Ibnu Ata'illah dalam hikmahnya ini, zikir itu ada 4 peringkat. Dimulai zikir ghaflah, meningkat apabila Allah tingkatkan menjadi zikir ya qodoh. Bila Allah tingkatkan lagi menjadi zikir hudur. Apabila ditingkatkan lagi yang terakhir menjadi zikir ghaibah. Jadi zikir ini tuan-tuan, menurut Ibnu Ata'illah, menurut ulama tasawuf yang lain pun sama. Ada 4 peringkat. Zikir yang boleh menjadikan hati kita ini mutmainah apabila seseorang yang berzikir itu mencapai tingkat yang keempat. Saya huraikan secara ringkas. Di bawah sekali permulaan orang berzikir dinamakan zikir ghaflah. Kita berzikir tapi hati kita tetap lalai, tetap mati, belum dihidupkan lagi oleh Allah, belum bercahaya. Nah, inilah orang awam yang disebutkan oleh Imam Ghazali, orang awam, orang khawas, khawasul khawas. Jadi zikir di peringkat permulaan dinamakan zikir ghaflah. Bila Allah tingkatkan ke tingkat yang lebih baik diistilahkan zikir ya qodoh. Maknanya zikir itu sudah menghidupkan hati, dalam hati sudah ada nur intibah, nur ya qodoh. Tentulah berbeza dengan yang pertama. Apabila Allah tingkatkan lagi ke tingkat yang lebih baik diistilahkan zikir khudur. Khudur kita tahulah hadir. Apa maksud zikir khudur? Allah itu sudah bertakhta di dalam hati. Allah itu sudah sentiasa diingat dalam hati. Kalau 24 jam sehari semalam, masa 24 jam tu lebih banyak hatinya ingat Allah. Ini ni khudur. Kemudian akhir sekali zikir ghaibah. Apabila sampai zikir ghaibah ni, maka ketika itulah hati akan mutmainah. Apa maksud zikir ghaibah? Ghaibah itu ghaib. Apa yang ghaib? Yang gaib ialah selain daripada Allah, hilang daripada hatinya. Yang diingat di dalam hati hanya Allah saja. Inilah diistilahkan dalam Quran qalbun salimun. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kalau tuan-tuan tengok makna qalbun salim dalam tafsir, qalbun salimun itu ialah hati yang hanya ada Allah saja di dalamnya. Inilah zikir ghaibah. Dan zikir ghaibah inilah, ketika berada dalam zikir ghaibah, zikir yang tertinggi inilah, seseorang itu difanakan oleh Allah. Sebab itu yang lain daripada Allah ghaib, hilang, fana. Yang dirasakan ada hanya Allah. Contohnya dalam Quran ialah apa yang Allah lakukan ke atas Nabi Musa AS. Diceritakan oleh Allah di hujung ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila Tuhan ya Allah menzahirkan rahsia-rahsia kewujudan zatnya, rahsia keagungan dan kesempurnaannya sebagai ilahul alamin. Ja'alahu dakka, menjadikan bukit Tursina dan kejadian sekitarnya hilang lenyap, fana. Itu dalam pandangan Nabi Musa alaihissalam. Wa kharra Musa sa'iqa, dan Nabi Musa jatuh, tersungkur panah. Ini kita betul deh. Jadi bila Nabi Musa panah ini akan berakhir. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa itu pulih daripada panahnya, sedar seperti biasa, qala, dia segera berkata, subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin, maha suci engkau ya Allah, aku serah diri zahir dan batin kepada engkau sepenuhnya ya Allah, menjadi hamba-Mu, wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah permulaan aku sampai kepada hakikat iman yang sebenar. Inilah fana. Jadi sesudah Nabi Musa ditamatkan daripada panahnya, maka hati Nabi Musa jadi mutmainnah. Inilah contoh dalam Quran. Mungkin kita mengatakan, mungkin kita berpikiran yang salah. Itu Nabi Musa. Kita ni siapa? Takkan kita boleh dapat kurniaan seperti Nabi Musa. Pikiran seperti ini tuan-tuan salah. Sebab umat Nabi Muhammad dikurniakan oleh Allah, diberi peluang. Bagaimana yang Allah beri kepada Nabi Musa, dicontohkan oleh Allah dalam Quran, iaitu ayat 190 hingga 191 surah Al Imran. Segulungan sahabat Nabi yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab, mereka ini difanakkan oleh Allah dan dapat sesudah difanakkan itu hati mereka jadi mutmainah. Ayat 190 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya di alam malakut kejadian di langit dan di bumi, di alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati ulul albab. Ketika inilah ulul albab dipanakkan oleh Allah. Siapa itu ulul albab? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Kalau kita pahami ayat 191 ni surah Al-Imran, surah Al-Imran, kita dapati ulul albab tu dipanakkan oleh Allah disebabkan mereka terus berzikir dan tafakur. Inilah yang disebut oleh Ibnu Ata'illah tadi, empat tingkat zikir. Ulul albab itu sampai ke tingkat zikir ghaibah. Ketika itu dipanakkan oleh Allah, ketika dipanakkan itu oleh Allah, itulah pandangan mata hati mereka nampak alam malakut, nampak rahsia Allah di alam malakut. Saya selalu dah ingatkan dalam kuliah-kuliah saya di mana-mana. Di dalam Quran Allah ingatkan kita wujudnya dua alam, alam mulki dan alam malakut. Dalam Quran ada suratul mulki. Bismillahirrahmanirrahim, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Biyadihi mulku, apa makna biyadihil mulku? Di dalam kekuasaan Allah alam mulk, alam zahir ini. Akhir surah Yasin, Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Malakut zahir alam ni alam mulki, batinnya alam malakut. Alam zahir kita boleh lihat dengan mata kepala, kita boleh rasa dengan panca indera. Tapi alam malakut tak boleh dilihat dengan mata kepala. Hanya boleh dilihat dengan pandangan hati. Pandangan hati seseorang mukmin hanya akan dapat melihat alam malakut. Apabila seseorang mukmin itu berzikir sampai ke tingkat ghaibah, ke tingkat fana, ketika itulah ya, pandangan hati, mata hati orang mukmin tersebut akan dapat menyaksikan terasi-terasi Allah di alam malakut. Sesudah ditamatkan pandangan itu, orang tersebut akan keluar menjadi seperti biasa. Ketika itulah hati orang tersebut menjadi mutmainnah. Lalu Allah berfirman, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Wahai jiwa yang mutmainnah, wahai hati yang mutmainnah, wahai roh yang mutmainnah, kembalilah engkau kepada Tuhan engkau Allah. Kembali mengenal, kembali menghadap, kembali musyahadah kepada Allah seperti dahulu sebelum dimasukkan ke tubuh. Roh sebelum dimasukkan ke tubuh. Irji'i ila rabbi radiyatan mardiyah, dalam keadaan redha dan diridhai Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan hamba-hambaku. Ini ya, diakui kehambaannya oleh Allah. Fadkhuli jannati, masuklah dalam surgaku. Di dunia hidup bahagia, di akhirat bahagia. Jadi tuan-tuan, dari apa yang saya terangkan tadi, kita dapat tahu ya, macam mana kita nak mencapai hati atau jiwa yang mutmainah. Pertama, ringkasnya mesti kita belajar zikir. Bila kita belajar zikir pada ahli zikir, kita akan melalui peringkat pertama, ialah peringkat bertaubat. Taubat kita dipimpin oleh guru zikir kita. Bila taubat kita sampai kepada inabah, kita ada tiga, pada diri kita ada tiga ciri. Iman kita sempurna, amal soleh kita menjadi sebaik-baik amal, hati kita jadi mutmainah. Karena kita akan melalui 4 peringkat zikir. Zikir ghaflah, zikir yaqadha, zikir hudur dan zikir ghaibah. Selepas zikir ghaibah ni lah, ketika zikir ghaibah itu difanakan oleh Allah, sesudah difanakan ini, maka hati tersebut akan jadi mutmainah. Kalau kita gunakan hadis Nabi pun boleh nak dapat hati mutmainah. Hadis Nabi tentang ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hadis tentang ihsan itu tuan menjelaskan 2 peringkat perjalanan hati kita kepada Allah. Peringkat pertama, seolah-olah melihat Allah. Inilah peringkat fana. Hanya orang yang difanakan oleh Allah saja yang akan dapat pengalaman seolah-olah melihat Allah. Karena yang dilihat oleh pandangan hati ialah tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesamaan Allah di alam malakut, seperti yang saya terangkan tadi. Ketika itulah difanakan. Bila fana ini ditamatkan oleh Allah, maka Nabi kata, fa illam takun tarau fa innahu yaraka. Orang tersebut akan diletakkan oleh Allah dalam baqa billah. Ketika seorang itu berada dalam keadaan baqa billah, ketika itulah orang tersebut mencapai hati yang mutmainah. Maknanya tuan-tuan, hadis tentang ihsan itu menjelaskan tentang fana. Kedua, bila fana berakhir, maka orang tersebut diletakkan oleh Allah dalam baqa' billah. Ketika dalam keadaan baqa' billah inilah, hati orang tersebut berada dalam keadaan mutmainnah. Jadi kita dapatlah garis-garis kasar macam mana kita nak mencapai hati yang mutmainnah supaya kita dapat panggilan daripada Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Ada satu kepahaman yang salah, tuan-tuan, yang sangat salah, yaitu kepahaman firman Allah Ta'ala ini besok untuk orang-orang beriman di akhirat. Tidak, tuan-tuan. Sebenarnya ayat 27 hingga 30 suratul Fajr itu ditujukan kepada kita semua yang hidup, supaya semasa hidup inilah hati kita mutmainah. Kalau dah meninggal macam mana? Jadi saya fikir cukuplah penjelasan mengenai langkah-langkah yang patut kita lakukan untuk mencapai hati yang mutmainah. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana warhamna, Allahumma ghfir lana warhamna, Allahumma ghfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajib alaina wa li jamil muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata wastiqamata ala syari'atil ghara wa at-taqwa wa ja'alna mustaqiman ولا تجعلنا سقيما على الحق اللهم من علينا بالفتوح التامة استقامة على شريعة الغراء والطريق البيضاء اللهم افتح علينا أكمل الفتوح واشرح صدورنا أكمل الشروح اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم ويا هادي المضلين ويا ناصر المسلمين ويا رحم الضعفاء والمساكين اجعلنا من أوليائك المتقين واحشرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين ووفقنا من شر كونين آمين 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 بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم سيد الثقلين. اللهم نور قلوبنا بنور دينك وطهر أعضاءنا بنور عفوك ويسر أمورنا بنور توفيقك واستجب دعاءنا بنور رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئنا من أمرنا رشدا. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wal alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.